بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على ابي القاسم الامين وعلى آله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحاق بالحاق والهادي الى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى اله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين, أمين. اللهم صل على سيدنا محمد قال المؤلف رحمه الله تعالى أنت جاسكي لي بسم الله قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد قال فالقلب بمثابة السقف فإذا أوقد في البيت نار صعد الدخان إلى السقف فسوده اللهم صل على سيدنا وكذلك دخان وكذلك كذلك دخان الشهوة إذا نمت في البدن صعد دخانه إلى القلب فسوده اللهم صل على سيدنا محمد قال المؤلف رحمه الله تعالى قال فالقلب ما بمثابة, بمثابة السقف menempati bumbung rumah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fa idza uqida fil bayti <coughs> maka apabila dinyalakan api di dalam rumah fa idza uqida fil bayti narun. Allahumma salli ala sayyidina <coughs> Maka apabila dinyalakan api di dalam rumah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sa'ada dukhan <tuh> naiklah asap ke bumbung ila saqfi fasawadahu maka dia akan menghitamkannya iaitu menghitamkan bumbung kadzalika dukhanu syahwah begitulah asap syahwat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad idza nabata fil badani apabila tumbuhlah ia di dalam badan tsada dukhanuhu ila al qalbi naiklah asapnya kepada hati maka ia akan menghitamkannya iaitu menghitamkan hati baik kata musanif Allahumma salli ala sayyidina muhammad hati umpama seperti atap ataupun bumbung rumah kita Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bila mana kita nyalakan api Allahumma salli ala sayyidina Muhammad jadi api itu akan <coughs> akan mengeluarkan asap bila api itu mengeluarkan asap lama-lama bumbung kita akan hitam begitulah juga asap syahwat Bila mana Syahwat ni dia timbul dalam Diri kita Jadi dia umpama Seperti Asap yang Keluar daripada api Yang kita Nyalakan dalam rumah Maka dia akan menghitamkan hati Dia naik kepada hati dan dia akan menghitamkan hati <coughs> Jadi Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan Allah mazhali ala sayyidina Muhammad Dalam diri kita ni Situasi dia menjadi. Supaya dia ada perimbangan Allah Subhanahu Wa Taala boleh kalau dia nak buat kita ni tak ada nafsu boleh tapi Tuhan tak mau Tuhan nak supaya nafsu yang duduk dalam diri kita ni jadi perjuangan kita Allah senama Allah nak supaya nafsu yang duduk dalam diri kita ialah perjuangan kita Maka sebab itu para sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in Ketika mana mereka balik dari medan perang Mereka kata Raja'na min jihadil asghari ila jihadil akbar Kami balik daripada medan jihad yang kecil kepada medan jihad yang besar <tuh> Medan jihad yang depa tempuh di bandar perang tu depa kira kecil sekalipun terpaksa mengorbankan nyawa sesaat duduk di bandar perang ketika mana depa berperang bila lepas balik ke rumah depa kata kami balik daripada medan jihad yang kecil kepada medan jihad yang besar Pasir apa siapa Sebab perang ni dia berkala, dia bukan selalu Tapi duduk di rumah kita berjuang melawan hawa nafsu sepanjang masa tu kata besar Mungkin seseorang boleh ber, boleh pergi kepada jihad di medan perang sehingga mengorbankan nyawa dia Tapi dia kalah bila mana dia balik rumah dia Maka oleh kerana Melawan hawa nafsu Ialah merupakan usaha yang Tak terhad pada masa yang tertentu Bahkan Jadi Usaha yang berterusan sehingga mati Maka dia dikatakan <coughs> Jihad yang besar Satu Yang kedua dia di dinamakan jihad yang besar ialah kerana dengan berjihad melawan hawa nafsu lah yang menyampaikan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala <tuh> maksudnya Allah SWT ada Sina Muhammad bila mana kita terus menerus ataupun berterusan melawan hawa nafsu berarti kita sedang mengusahakan pembaikan hati kita bila mana kita melakukan pembaikan berterusan terhadap hati kita maka hati kita semakin baik semakin bersih, semakin murni semakin suci dan itulah yang menempatkan kita mendekatkan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala dia umpama syahwat ni Keinginan syahwat ialah seumpama Seperti benda busuk Orang yang peka terhadap ketidakelokkan diri Dia akan peka Bupa Dan tak boleh duduk Cuba cari busuk tak mana Begitulah orang yang berjalan pada Allah Subhanahu wa taala. Dia tak boleh duduk dalam keadaan seperti itu. Sebab tujuan daripada kehidupan ialah untuk mendapat keridaan Tuhan. Bila mana dia nak menuju pada Allah ada benda-benda yang mengganggu dia tak boleh dia kena buang dia tak mau sehingga dia akan setan Dah pastikan perjalanan dia tidak ada sebarang gangguan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah. Itu masa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Semayam. Nabi semayam tu di rumah Sayyidina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Nabi semaya menghadap ke arah tingkap. Tingkap ni ada tudung tingkap. Saudara Biasa nasional sena Aisyah tak buh tapi hari itu dia buh. Malamlah orang perempuan dia nak bagi cantik rumah dia. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sembahyang menghadap ke arah tingkap tu dan turun tingkap ni dihias cantik oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala Nabi Ismail menghadap ke arah tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila Nabi menghadap ke arah tu, tentulah Nabi terlihat atau memandang ke arah turun tingkap yang cantik tu dan memberi gangguan pada Rasulullah. Tapi pada semayang Allah Muzali ala Sayyidina Muhammad Nabi kata Aisyah Abang Aisyah Ganggu aku Ganggu aku semayang Itu makna setiap gangguan Yang mengganggu kita pada Allah Wah Itu masa Nabi kita semayang Jadi imam Habis semayang Nabi kita bangkit Tergesa-gesa Kalut bangkit balik para sahabat pun jadi heran cua dan bimbang cemas kesepuan Nabi kesepuan Nabi tengok-tengok Nabi buat main saya cakap beramai dia kata had ni ganggu aku kata Rasulullah ambil apa orang bagi beramai kat Nabi Nabi terlupa nak bagikan ambil apa mana setiap gangguan-gangguan kita yang mengganggu perjalanan, perjalanan perjalanan kita pada Allah jadi dia ialah kecondongan dan kecenderungan kita kepada selain Allah jadi subhanallah Allah salli ala sayyidina Muhammad maka setiap perkara kita tahu dalam diri kita contoh dosa dosa ni ditimba daripada mana dosa timbul daripada syahwat kita nak buat satu dosa sifat dosa ni dia akan macam ni dosa ni apa mahaka fi nafsi timbul ragu-ragu dalam diri engkau nak buat tak buat nak buat tak buat nak buat tak buat jadi bebaskan diri daripada rasa tu tak syok Allah aku bebaslah Macam contoh Ini usaha cakap ni Dia gangguan <coughs> Hari ni mengganggu ganggu pula Gangguan dia renggum Batuk cakap tak sedap Jadi subhanallah Bila mana kita Kalau ada gelomor kita nak Kita nak selesaikan gelomor tu Allahumma sallallahu alaihi kita Nak bagi jenak kat, kat syirah dia apa Dia rasa macam sorgai Makan apa Ayat Asam boleh tak? Ya? Boleh tak? Ha? Jadi Allah SWT ada Sayyidina Muhammad Jadi semua ni Dia mengganggu Percakapan Perjalanan dan semua Kita cari jalan Kita nak bebas macam mana Supaya perjalanan kita Pada Allah SWT Dia strict Konsisten tak ada gangguan macam contoh kita pergi Kuala Lumpur, kita tak mau perjalanan kita ada gangguan kita nak elok ya. Kita tak mau orang buat jalan, pulih tahan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada accident, kita tak mau jam. Begitulah perjalanan pada Allah. Jadi subhanallah Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan hidup kita ni penuh dengan ujian-ujian, liku-liku, ranjau-ranjau. Dan kita tak boleh menjadikan semua itu sebagai perkara yang kita fokus sampai ibadat kita terganggu. Ada orang yang bila mana dia didatangkan dengan masalah. Masalah yang mengganggu ibadat dia. Ha? Ibadat tak payah, tak payah jangan. Tak payah diganggu ataupun jangan diganggu dengan Besar masalah Kalau kita Anggap dia masalah Dia mengganggu Seumpama orang yang berjalan Masalah saya nama Muhammad Seumpama orang yang berjalan Dia Saruk mucuk Kalau dia berhenti Dia cabut mucuk tak sampai Melambatkan perjalanan Kalau macam tu jangan peduli Bagi sampai dulu anggap semua itu kecil belum sampai dulu dari bila mana <coughs> bila mana sampai barulah kita cabut kemuncul jadi begitulah perjalanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. target kita ialah bersihkan hati Qala idza nabata fil badani sa'ada il qabi fasawadahu Jadi yang kita bimbang ialah kalau dia naik kita tak selesai dia akan menghitamkan hati kita. Di ya, hati bila dah hitam tak ada guna apa lah. Dia kalau kita kata macam kereta pun sudah kalau wiper kita tak boleh bagi hilang ayat depan tu pun tak syok tak nampak je lah melainkan kena pergi tukar wiper tu bagi kita sempurna perjalanan jadi begitulah perjalanan kita pada Allah subhanahu wa ta'ala wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam al-fatiha a'udhu billahi rajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إدنا صراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم والمضوب عليهم الله اللهم نبر قلوبنا هداتنا اللهم نبر قلوبنا هداتنا اللهم كَمَا نَوَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ شَمْسِكَ أَبَدًا أَبَدًا بِرَحْمَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ حَمْدًا لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ قال اللَّهُ